Right, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Selamat berjumpa kembali dengan anak-anak Cikgu Hadis pada malam ini. Pada malam ini adalah malam terakhir, mungkin malam terakhir, second last lah. Right, second last, second last. Right. Okay. Selamat berjumpa kepada mereka yang baru bersua muka dengan Cikgu Hadis dan selamat bertemu semula anak-anak yang dah malam ini adalah malam yang ke-8 kan kita berjumpa, betul? Malam yang ke-8 bermula dengan 21 Januari hari itu dan kepada anda yang belum lagi melihat konten-konten yang sebelumnya boleh pergi kepada YouTube channel Cikgu Hadis iaitu Cikgu Hadis Channel untuk lihat apa konten sebelum ini, right? Malam ini adalah konten yang ke-8 yang terakhir untuk kita membicarakan tentang teknik-teknik menjawab dan perbincangan dan last kali adalah benda yang panas yang korang tunggu, right? Hopefully boleh membantu korang lah dalam fokus untuk study dalam masa 5 hari nanti, right? 4 hari nanti. Selepas bahasa Inggeris, korang ada 4 hari rehat dan masa itulah korang boleh pulun dan Cikgu Hadis juga akan membantu korang pada malam itu untuk pertanyaan dan sebagainya. Korang study kat rumah, korang tanya Cikgu Hadis. Sama-sama nanti Cikgu Hadis bantu korang lah apa yang korang tak faham dan sebagainya. Setuju? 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 Alright, now. Setuju, setuju. Alright. Now, pada malam ini kita teruskan saja sebab kita dah limit dah, dah 100 dah. Right? Okay, Cikgu Hadis teruskan saja dengan bahan. Wah, semua setuju korang ni. Okay. Okay. Kita teruskan dengan slide Cikgu Hadis. Right, kejap je. Cikgu Hadis focus on slide pada malam ini. Okay. Right. Okey. Sekarang semua dah nampak ya slide kita sejarah SPM 2023. Topik-topik target Cikgu Hadis pada malam ini tarikh 28 Januari 2024 hari Ahad 8:30. Hopefully kita habis 9:30. Right, kepada mereka yang tak boleh join Cikgu Hadis pada malam ini jangan risau, jangan risau, jangan risau sebab awak semua boleh pesan dekat kawan-kawan korang yang tak boleh masuk tu, right, boleh tengok recording, boleh tengok rakaman dalam YouTube channel Cikgu Hadis, Cikgu Hadis Channel dan jangan lupa tekan subscribe. Okay, so pada bye, Cikgu. Alright, pada malam ini, right, sebelum Cikgu Hadis pre-focus pada topik-topik target, Cikgu Hadis mulakan dengan benda-benda macam ni lah, right, untuk memberi input refreshkan kembali ingatan korang yang hampir-hampir luput tu ya. Right. Dah hampir luput ke ingatan tu? Right. Okay. Pertama sekali bila nak belajar sejarah selalu Cikgu Hadis tekankan bahawa bila belajar sejarah perlu strategi. Perlu bijak, perlu fokus, perlu terurus dan perlu positif. Itu strategi belajar sejarah. So, gunakan strategi di saat-saat akhir ni. Strategi di saat-saat akhir. Walaupun awak study last minute dan sebagainya itu tak ada masalah. Yang penting korang susun, korang tahu apa yang korang nak buat. Itu yang paling power. Okay? Right. Kadang-kadang korang ulang kaji di saat akhir itu lebih masuk daripada korang ulang kaji awal-awal. Cuma yang penting korang kena tahu cara jawab. Tu je. Kalau korang dah mahir cara jawab ulang kaji last minute pun no problem, tak ada masalah. Tapi kalau korang tak mahir, tak tahu cara jawab last minute, itu balau namanya. Nah, balau, okay? Balau betul-betul. Nah? Okay. Now, seterusnya kita pergi pada malam ini cikgu Hadis just nak recall apa-apa yang korang dah belajar before. Cikgu korang belajar bengkel, korang dah pergi dah seminar, korang dah pergi dah kelas tambahan, berpuluh-puluh kelas tambahan tapi masalahnya tak lekat-lekat juga. Itu masalah dia. Nah? Okay, so checklist kita malam ini ialah apa yang Cikgu Hadis ceritakan ni korang boleh tanya terus ya. Buka mic ataupun type kat situ Cikgu Hadis boleh jawab terus korang kat sini ya. Tak ada masalah, right? Okay.
So, checklist kita malam ini ialah do and don'ts. Apa yang boleh dan apa yang tak boleh korang buat. Right? Di saat-saat akhir ini. Supaya markah korang tak hilang ya. Ini yang sangat penting sekali. Dan seperti yang Cikgu Adis maklumkan, ada 5 benda ni yang korang kena buat. Right? Checklist ini yang sangat penting. 5 benda ni yang korang kena buat. Yang pertama sekali, kena ada bahan bacaan. Bahan bacaan, bahan rujukan yang korang boleh guna last minute. Tak kisahlah korang nak guna apa pun, buku teks ke, apa ke, nota sendiri ke. Right. Siapa yang ada dalam grup Cikgu Adis dah forward kan nota ringkas tapi panas tu? Yang Cikgu Rumaizah buat tu. Yeah? Korang buat yang tu ya. Yeah? Baca yang tu insyaAllah. Right. Yang kedua, latitubi sangat penting. Kertas satu terutamanya dan kertas dua, right? So benda ni sangat penting ya, sangat penting, right? Okay, yang ketiga, sekali-sekala kalau malas baca, tengoklah video Yatim ke, EPTRS ke, right? Korang boleh tengok apa saja video yang berkaitan dengan topik yang korang tak faham, right? Cari topik yang mudah korang fahami, yang mudah korang fahami. Tak kisahlah TikTok ke, YouTube ke, apa ke. Nah? Okay, yang keempat ialah kebat. Pastikan kebat korang TikTok, right? Pastikan kebat korang TikTok. Okay, tahu cara jawab dia yang terbaik, right? Sebab kebat ini 40 markah dalam tangan, right? Kalau korang dapat jawab kebat, maksudnya korang dah separuh dah dapat markah. Okey, daripada 100 tu. Okey, yang kelima, kena tahu cara jawab kertas satu, kena tahu cara jawab kertas fakta dan soalan kebat. Ini sangat penting jugalah. Right? Tadi dah beritahu sebelum ni, jangan jawab apa yang awak tahu ya. Tolong jawab apa yang soalan tanya. Itu sangat penting. Berbeza tu ya. Ramai yang calon masih lagi confused. Apa yang dia tahu, apa yang soalan tanya tu, benda yang berbeza ya, tak sama. Jangan korang bagi apa yang soalan tak tanya. Okay? Siapakah nama awak? Okay? Siapa nama awak? Ayah saya kerja di kedai. Itu maksudnya. Okay. Right? Habis cerita. Dapat markah penuh terus. Okay. Now, seterusnya kita pergi pada belajar secara ini kena faham. Belajar sejarah kena faham. Wajib faham. Right? Ingat kata kunci dia. Right? Kena faham. Jangan hafal semata-mata. Right? Okay. Now, seterusnya ialah 3 sebab. Ini Cikgu Adis nak kongsikan dengan awak, dengan korang yang ada di hadapan Cikgu Adis ni ialah 3 sebab kenapa calon tak dapat markah yang bagus. Ya? 3 sebab. Adakah ini juga sebab awak? Yang pertama ialah calon kurang mahir fakta. Ini sangat penting. Calon kurang mahir fakta. Right. Tanya diri awak sendiri. Awak dah mahir fakta ke belum? Tanya. Right. Tanya diri awak. Dah mahir fakta ke belum? Kalau awak masih lagi tak sampai, right? Maksudnya korang kena work hard lagi. Right. Alright. Yang kedua ialah korang kurang mahir cara menjawab. Ini juga. Right. Ada lagi yang masih menjawab dengan menggunakan koma. Ada lagi yang masih guna point. Itu tak boleh lah. Right. Ini sejarah. Okay. Now, kemudian yang ketiga ni yang paling ramai. Markah tak seimbang antara kertas satu dengan kertas dua. Okay. Kertas satu dengan kertas dua ni tak seimbang. Korang semua seimbang tapi dua-dua seimbang tapi dua-dua rendah. Tu masalah dia. Alright. Yeah. Dua-dua rendah. Itu masalah dia. Okay. So kena tinggilah balance dia. Kalau korang target A, kita satu mesti 30. Kalau target lulus 20 pun dah okay dah ke atas. Right? Kalau awak tinggi kita satu, awak akan selesa dalam kertas dua. Kalau awak rendah kertas satu, awak akan struggle dalam kertas dua. Itu je dia punya tu. Sebab hidup kertas satu dengan kertas dua ni saling melengkapi. Okay? Right. Seterusnya pergi pada bagaimana cara nak belajar sejarah mengikut cara Cikgu Adis. Yang pertama sekali belajar sejarah secara kolektif. Secara kolektif. Kolektif maksudnya korang kena faham silibus. 20 bab mesti berada di sini. 20 bab mesti berada di sini. Bukan berada di mana-mana. Sebab benda ni yang akan korang bawa ke bilik peperiksaan. Ada orang bawa kepala dia ke bilik peperiksaan tapi akai dia tinggal dekat pintu. Tu masalahnya. Right? Okay. Right.
Kemudian belajar sejarah secara efektif. Efektif maksudnya korang kena ingat fakta. Bukan hafal semata-mata. Hafal tu bagus tapi kena faham ya, baru boleh ingat. Alright. Yang kedua, belajar sejarah secara metodis. Metodis maksudnya kena tahu cara jawab. Dan yang keempat, ini yang kita nak. Ya, belajar sejarah secara analitis. Analitis maksudnya jawab sikit markah penuh. Wow, happy Hyrule ni. Right? Happy gila Hyrule. Okay. So, ya. Ya, faham ya? Jawab sikit markah penuh. Itu yang kita nak. Bukan jawab satu muka surat. Ya. Yeah. Aspek tapi dua markah yang ada, right? Okay, so ini konten korang, right? 10 bab form 4, 10 bab form 5. Kita dah belajar dah. Dari 7 malam sebelum ini kita dah belajar dah. Cikgu Hadis dah ajar dah satu persatu. Alhamdulillah ramai yang dah faham konten. Bagi anda yang baru join Cikgu Hadis malam ni, kalau nak tengok bagaimana Cikgu Hadis ajar konten kandungan ni, ya, dari bab 1 sampai bab 10. Malam tadi kita habis bab 10, tajuk 15 ya. So korang boleh tengok pada YouTube, right? Klik YouTube Cikgu Hadis, pergi dekat YouTube, type nama Cikgu Hadis, adalah tu Cikgu Hadis punya, right? Okay, kemudian Cikgu Hadis selalu kata, apa bukti korang dah faham silibus? Apa bukti korang faham silibus? Pertama sekali, bukti korang faham silibus ialah korang mesti markah tinggi. Kalau markah rendah, maksudnya korang tak boleh jawab, tak ada markah. Yang kedua ialah buktinya ialah bila korang tengok soalan, alright? Bila korang tengok soalan, okay, bila korang tengok soalan, korang tahu soalan tu tingkatan berapa, soalan tu bab berapa, soalan tu tajuk apa. Itu yang terbaik. Right? Itu yang terbaik. Okay? Itu yang terbaik sekali. Okay? Now, kemudian seterusnya, ini konten yang kita belajar pada 7 malam lepas. Sekarang Cikgu Hadis nak buat ringkasan. Sebenarnya 20 bab itu hanya 6 saja yang korang belajar. Hanya 6 saja yang korang belajar. Okay, siapa yang pernah berseminar bersama Cikgu Hadis, dia tahu benda ni, right? Okay, zaman yang pertama ialah korang belajar tentang zaman Kerajaan Melayu. Ada dua zaman Kerajaan Melayu yang korang kena faham, iaitu zaman Melaka dan zaman Alam Melayu, Kerajaan Alam Melayu dan zaman Melaka. Okay, dua saja. Kemudian kita masuk bab dua, zaman British. Kemudian kita masuk bab tiga, zaman Jepun. And then we back again to zaman British untuk kali kedua. British datang kali kedua, bab 4-10 dengan membawa BMA. Gagal. Kemudian dia bawa yang kedua, MU, gagal. Kemudian dia bawa yang ketiga, PT48, berjaya. Sampailah kita merdeka bab 10. Stop there. Habis form 4. 4 saja. Kemudian tingkatan 5, kita tak belajar dah tentang kemerdekaan. Tingkatan 5, kita belajar tentang bagaimana cara kita sebagai warga negara mengisi kemerdekaan itu. Sebab awak sebagai warga negara kena tahu tentang kena tahu tentang kedaulatan, kena tahu tentang perlembagaan, kena tahu tentang persekutuan, bagaimana Malaysia dibentuk, bagaimana Malaysia perlu perpaduan, bagaimana Malaysia memperkukuhkan ekonomi, bagaimana Malaysia melaksanakan dasar luar. 9 bab yang korang belajar dekat situ. Okay, so itu yang sangat penting. Ya, zaman yang kelima. Zaman yang keenam ialah bagaimana, okay, bagaimana? Cuba korang jawab dalam Telegram group. Siapa yang nak masuk tu bagi tahu ya. Kita sekejap ya, Cikgu Hadis admin all dulu. Okay. Right. Sia je. Okay, ada yang nak masuk tak dapat join. Okay, sekejap. Okay. Okay. Now. Right. Ya, ada soalan tanya terus ya. Okay, now zaman yang keenam ialah zaman masa depan Malaysia. So korang belajar tentang bagaimana Malaysia menangani isu-isu, memberi komitmen tentang isu-isu antarabangsa yang memberi impak kepada negara kita, terutamanya isu ekonomi antarabangsa, isu-isu kemanusiaan dan keamanan, ya, isu-isu alam, apa lagi, isu tentang isu alam sekitar, ya. Semua benda ni, ya, semua benda ni, dan juga isu tentang masa depan negara kita sendiri, right? So, benda ni sangat penting. Itu bab 10. So, habis talk. Habis itu 20 bab, right? Itu benda yang korang belajar sebenarnya dalam 20 bab tu, pengisian dia, alright? Now, kita teruskan saja dengan seterusnya. Okay, Cik Ladis lari je benda ni. Okay, ini adalah
musuh yang korang tunggu. Ini musuh yang korang tunggu. Musuh yang korang tunggu. Dah 2 tahun korang tunggu 5 hari bulan ni. 2 tahun korang tunggu. Right? Sesungguhnya penantian itu satu penyeksaan. Betul? Penantian itu satu penyeksaan. Betul tak Hairul? Betul tak Hairul Azrin? Right? Betul, betul. Betul, penantian itu satu penyeksaan. So, lepaskanlah penantian itu. Jumpa terus musuh anda. 5 hari bulan, korang akan bertembung dengan musuh korang dan bawalah senjata yang korang mampu mengalahkan musuh korang. Ya, terserah pada diri masing-masing. Korang nak bawa machine gun ke, korang nak bawa pistol ke, korang nak bawa senjata apa parang ke, pisau ke, lembing ke, atau korang nak bawa lastik saja. Terserah pada korang, right? Terserah pada diri masing-masing. Apa yang korang nak bawa? Yang pentingnya ialah bila sampai 5 hari bulan itu, siapa yang terbunuh? Anda terbunuhkah atau musuh anda yang terbunuh? Sama-sama fikirkan. Awak rasa ada masa untuk sakit kepala, right? Now, seterusnya kita pergi pada, right? Seterusnya target korang, right? Target korang, kita pergi pada, okey, target korang, mana satu yang korang nak, yang kita pergi, ya, yeah. Yang kita fokuskan kat sini ialah, okey, cemerlang. Cemerlang, yes, Alvin, good, cemerlang A or B, ya, yeah? Betul, okey, kita tengok markah SPM masing-masing, right, kita tengok, kalau korang target A+, right, kalau korang target A+, tengok jumlah markah yang, ya, yeah? Tengok markah yang warna kuning, right? Markah yang warna kuning. Ha, tengok. Tengok markah yang warna kuning, ya? Yeah? Jumlah markah, kalau korang target A+, markah korang mesti sekurang-kurangnya 120. Ha, dah balik dah. Okay? Markah korang mesti 126, right? Okay, 126 tu awak bagi 2. Sama berapa kertas 1, berapa kertas 2. Contoh, kalau kertas 1 korang 30, maksudnya 35, maksudnya kertas 1 korang, kertas 2 korang mesti 91. Itu maksudnya. So, kalau nak A+, mesti fokus 126 markah. Begitu juga kalau korang fokus C, markah korang mesti 70 markah ke atas, ya. 70 markah ke atas. Itu sangat-sangat membantu, ya. Itu strategi. Alright. Seterusnya kita pergi bagaimana strategi nak kuasai markah sejarah korang. Kita tengok kertas 1, 2. Malam ni Cikgu Alif tak nak sentuh tentang kertas 1. Cuma Cikgu Alif just bagi guideline saja. Alright. Nak fokus kertas 1. Alright. Kemudian kita pergi pada kertas 1 ni. Kenapa awak kena tahu nombor soalan kertas 1? Nombor 1 sampai 20 adalah form 4. 21 sampai 40 adalah form 5. Right? Okay. So, maksudnya ialah kertas 1 ni tidak ada ramalan tau. Kertas 1 tidak ada ramalan. Kertas 1 tidak ada ramalan. Okay, tak ada ramalan. Okay, sebab tu awak kena baca semua bab. Right? Sebab satu bab kemungkinan besar dia akan keluar 2 soalan untuk paper 1 ni, kertas 1. Contoh dia soalan nombor 1 dan 2 bab 1 form 4. Soalan 39-40 nombor kertas 10, bab 10 form 5 itu maksudnya. Kenapa Cikgu Adis nak awak tahu nombor soalan? Sebabnya dalam silibus yang korang belajar sekarang, silibus KSSM sekarang, ada beberapa topik form 4 korang belajar, form 5 pun korang belajar. So dalam minda korang, korang kena faham. Form 4 belajar sehingga merdeka. Stop kat situ. Form 5, awak tak belajar dah tentang kemerdekaan. Awak belajar tentang bagaimana nak isi kemerdekaan sebagai seorang warga negara. Itu dia. Right? Nah, itu penting. Right? Ada beberapa topik yang korang belajar. Contoh dia, pilihan raya. Bab 8, Form 4, Bab 3, Form 5. Right? Okay? Itu contoh. Pendidikan, Bab 7, Bab 7. Kedaulatan, Bab 10, Bab 1. Apa lagi? Komunis, Bab 6, Bab 6. Right? Semua dua-dua awak belajar. So macam mana awak nak tahu soalan tu ke? Soalan tu form 4, soalan form 5. Contoh, pilihan raya. Macam mana awak nak tahu pilihan raya form 4, pilihan raya form 5? Awak tengok pada nombor soalan dalam kertas 1 tu. Kalau pilihan raya tu keluar nombor 15, maksudnya pilihan raya itu jawapannya ada dalam buku teks form 4. Okay. Kalau pilihan raya tu ada di nombor 30, contoh dia,
Right? Maksudnya pilihan raya itu adalah berkaitan kandungan konten tingkatan 5. Itu maksud dia. So kita kena bijak supaya kita dapat meminimalkan kesilapan kita ketika menjawab soalan. Okey, jelas ya? Right. Now, seterusnya kita pergi pada kertas 2. Kertas 2 sangat mudah. Okay, soalan nombor 1 sampai nombor 9 tak pernah berubah. Okey. Tak pernah berubah dari dulu sampai sekarang, right? Dari dulu sampai sekarang tak pernah berubah. Okey, nombor 1, 2, form 4. 3, 4, form 5. 5, 6, form 4. 7, 8, 9, form 5. So, ini nombor yang korang kena tahu, ya. Tidak pernah berubah nombor soalan. Yang berubah hanyalah soalan sahaja. Okey, so bila perkara pertama sekali bila korang nak jawab soalan, korang tengok dulu soalan tu nombor satu katalah. Soalan tu tingkatan berapa, tajuk apa ya. Tingkatan berapa, bab berapa, tajuk apa. Tiga benda ni sangat penting. Kenapa korang ketahui benda tu? Supaya korang dapat fokus terus jawab. Okey, bukannya korang tak tahu ini bab berapa. So macam-macam jawapan korang masukkan. Ya, so itu confuse. Alright, jelas ya? Kalau jelas, say okay. Kalau tak jelas seperti ni, bagus. Okay, so kita teruskan lagi. Right. Okay. Bagus semua, bagus. Okay, now kita cikgu Aris teruskan. Alright, ini adalah musuh korang yang perlu korang hadapi. Dua kertas tapi tiga benda. Okay, tiga benda yang korang kena jawab, right? Pertama, kertas satu. Kedua, kertas kebat, soalan kebat. Dan ketiga, tolong jawab dalam grup kita. Tolong jawab dalam grup kita. Siapa yang tak boleh join tu maksudnya dah penuh. Dan boleh tengok dalam YouTube nanti. Lepas kita habis ni, Cikgu Aris akan upload dalam YouTube. Tolong typekan dalam grup kita. Tolong type dalam grup kita. Tolong type. Okay. Nah. Okay. Seterusnya kita pergi pada, kelas Dafur Nagaraj. Okay, bagi tahu dia kelas Dafur tapi boleh tengok dalam YouTube nanti. Okay. Now, so ini yang kita kena ni lah, kita fokus ya, right? Kertas satu dan kertas dua ni, right? Okay, now kita pergi pada bagaimana nak lulus. Okay, bagaimana nak lulus? Right, nak lulus, siapa target lulus kat sini ya? Angkat tangan siapa target lulus. Okay, nak lulus, korang fokuskan 20 markah untuk kebat. Kebat pula, kertas satu ya. Fokuskan kebat, kebat dah pula. Fokus kertas 1, dapatkan 20 markah. Tambah dengan 40 markah kertas 2. Okey, tambah 40 markah kertas 2, maksudnya korang dapat 60. Bahagi 140, korang dah dapat 43%. Dah lulus dah. Okey, dah lulus dah. Marvelous. Okey, so korang kena faham tu. Alright. Okey, kalau korang nak C, korang tambah lagi 20. InsyaAllah korang dah dapat C+. Okey, nampak? Itu strategi dia. Okay, 20 kertas 1, 60 kertas 2, korang dah dapat 80 bahagi 140, korang dapat 57%, dah C+. Alright, now jelas ya yang tu, ya, ini cara teknik, fokus. Alright, now kemudian untuk target cemerlang, siapa yang target cemerlang, korang kertas 1 dapat 35, right, dan kebat 40 dan fakta korang dapat 50. So 90 tambah 35, 125 markah, awak dah dapat 89% A solid. Okay, itu sangat penting. So bagus tu, bagus. Ha. So itu yang korang kena fokus, kena fokus sama ada korang kena tinggi kertas 1 ataupun korang mesti tinggi soalan B. Soalan B tu agak mencabar sikit lah, right? Sebab markah dia banyak, right? Okay, kemudian kita terus. Siapa yang tak faham soalan? Malam tadi ada yang tak faham soalan, tanya Cikgu Aris, cikgu, saya tak faham soalan. Okay, macam ni.
korang ingat dalam minda. Catat sekarang. Ya, yeah? Catat sekarang. Okey, catat sekarang. Alright. Okey, dalam soalan dia ada tiga benda wajib. Tak kisahlah kertas satu ke, soalan kebat ke, soalan serupa, soalan apa, soalan esei ke. Right? Ada tiga benda. Right? Yang pertama sekali, oh, ramai yang nak masuk. Ya, yeah, yang yeah? Ramai yang nak masuk tapi tak boleh join sebab kita 100 saja. Alright, now. So, siapa cepat dia dapatlah nasiblah no. Yang lain tu tengok dekat YouTube lah nanti. Right? Okay. So, yang pertama sekali dalam soalan mesti ada kata tugas. Kata tugas. Kata tugas. Kata tugas. Kata tugas biasanya adalah perkataan pertama dalam soalan. Terutamanya yang ada kah, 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 kah tu ataupun kan, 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 kan. Yang kan, kan tu kadang ada depan, kat depan, kadang-kadang ada kat belakang. Kalau kat belakang tu biasanya buktikan, ulaskan. Okay? Tu. So, apa fungsi kata tugas? Korang catat sekarang. Fungsi kata tugas ialah memberitahu awak ialah cara jawab. Right? Memberitahu awak cara jawab. Berikan, namakan, senaraikan. Itu dia nak fakta saja. Berilah fakta saja. Alright? Fakta saja. Satu perkataan. Enough ready. Okay? Right. Okay. So, kemudian, kalau soalan nyatakan, apakah? Dia lebih kepada ayat lengkap. Okay? Apakah nyatakan? Kadang-kadang bagaimanakah? Mengapakah? Okay? Kadang-kadang boleh guna juga ayat lengkap. Kadang-kadang okay, kita guna yang lain, huraian. Okay? Contoh kalau jelaskan, jelaskan dia ada fakta huraian. Okay, bagaimanakah, mengapakah, kadang-kadang beri penjelasan anda, beri penjelasan. Okay? Itu kena penting, kena tahu benda tu semua ya. Kemudian soalan soalan tanya tentang, apa lagi? Soalan tanya tentang kata tugasnya terangkan. Terangkan lebih detail. Ada fakta, ada huraian. Huraian lanjut mungkin. Ada contoh mungkin. Right? So, benda-benda ni yang korang kena tahu. Ya? Yeah? Supaya barang hilang. Jangan dekat-dekat exam ni. Jangan dok confuse lagi. No. Okay? Jangan confuse. Jangan confuse. No. Not now. Not confuse. Kalau tak confuse, confuse lepas exam. No? Lepas SPM nanti awak confuse lah. Okay, right. Sekarang jangan confuse. Okay, now. Yang kedua, okay, kita pergi yang kedua. Yang kedua dalam soalan juga mesti ada kehendak soalan ya. Mesti ada kehendak soalan. Mesti ada kehendak soalan. Kenapa kehendak soalan itu sangat penting? Sebab kehendak soalan itu merupakan kepala ayat. Jawapan tanpa kepala ayat, markah tak cantik. Right? Jawapan tanpa kepala ayat, tak cantik. Biasanya kehendak soalan ni ditanya ciri-ciri, faktor, kepentingan, kesan. Itu semua kepala ayat tu. Mula dengan kepala ayat tu dulu. Tak ada kepala, markah tak ada. Markah kadang-kadang dapat sikit je. Okay. So, ada kepala tu yang penting. Right. Yang ketiga, awak kena tahu tajuk. Dalam soalan mesti ada tajuk. Right. Dalam soalan mesti ada tajuk. Tajuk yang ketiga, yang last kali tu. Kenapa awak kena tahu tajuk? Supaya awak tak pergi cerita lain tentang benda lain. Kalau soalan tu tentang undang-undang Melaka, korang ceritalah tentang undang-undang Melaka. Jangan duk cerita tentang undang-undang negeri Melayu dan sebagainya. Okay? Jelas ya? Right. Okay. So, seterusnya. Kalau tak jelas, tanya. Right? Okay. Cikgu Adi laju ni. Ya? Yeah? Laju. Sebab tak nak ambil masa lama korang kan? Okay. So, bagaimana nak kuasai fakta? Seperti malam-malam sebelumnya, Cikgu Aris juga sarankan nak ingat fakta, cara yang terbaik ialah gunakan kaedah Cikgu Aris ni. Satu topik ingat lima fakta saja. Kenapa lima fakta? Lima fakta ni awak dah dapat lima markah dengan dalam tangan dengan menggunakan ayat lengkap. Maksimum markah kita dalam esei hanya 8 sahaja. Okay, 8 sahaja. So, nak dapat 8 markah, hurailah. Cantik tak? Alright? Mampu ingat semua banyak-banyak, tak apa. Okay? Tak ada masalah. Alright? Seperti mana Cikgu Adi dah bagi tahu sebelum malam-malam sebelum ni, ialah satu fakta, satu huraian. Satu fakta, satu huraian. Enough ready. Okay? Okay. So, seterusnya kita bagi pada, right? Right. Bagaimana nak jawab kertas, okay? Kertas dua kita. Tengok ya. Okay. Ada empat cara kita nak jawab kertas dua kita. Okay. Awak tengok betul-betul. Adakah ini jawapan awak? Kita tak ada cara lain dah. Yang pertama, kita gunakan fakta saja. Fakta saja ni biasanya soalan-soalan
yang apa yang huruf Roman, Roman 1, Roman 2 ataupun XY. So kita jawab yang macam ni. Okay, so kena faham tu. Right? Tak perlulah huraian panjang-panjang. Ataupun yang ayat lengkap, fakta ayat lengkap. So fakta ayat lengkap, kita guna ayat lengkap garis panjang tu. Okay, right? Tu maksud dia. Okay, kemudian yang ketiga ialah fakta huraian ataupun fakta huraian contoh. Depend pada soalan, depend pada kemahiran korang. Ini adalah cara, secara analytical ini biasanya kita jawab untuk soalan, soalan fakta. Namun begitu, ada ketikanya kita juga gunakan kaedah ini untuk jawab soalan kebat. Depend pada kemahiran korang. Right. Untuk jawapan kebat, terutamanya yang 8 markah, kita biasanya gunakan holistik, fakta, huraian, contoh, inference. Tapi tak semuanya kita gunakan holistik. Right. Untuk korang yang tak mahir holistik, korang gunakanlah yang biasa fakta huraian. Okay. Macam tu pun dah okay. Right. Jelas ya? Jelas? Right. Kenapa cikgu Adi sarankan yang fakta huraian contoh inference untuk 8 markah ni? Sebab kadang-kadang dekat tangan pemeriksa tak ada skema. Ya, kita gunakan cara penandaan yang macam ni, right? Cikgu baca je, kemudian cikgu letak dekat mana aras jawapan korang tu. Kalau korang cikgu letak di aras 8, maksudnya korang akan dapat 8 markah penuh. Tapi dengan syarat, jawapan awak mesti fakta huraian contoh inference lah. Baru cantik. Nampak? Okay? Nampak ya? Okey, itu cara dia. Tapi kalau korang tak mahir gunakan holistik untuk 8 markah ni, korang gunakanlah yang biasa saja. Tak ada masalah. Jangan takut untuk menjawab. Yang penting korang jawab, biarkan pemeriksa yang menanda. Okey, itu yang sangat penting. Okay. Biarkan pemeriksa yang menanda. Okey, so seterusnya, rumusan nak jawab kertas 2. Ni cikgu Adi letakkan dulu ni, rumusan ni. Adakah ini yang korang gunakan untuk menjawab? Right? Terserah pada kemahiran masing-masing. Okay? Right. Terserah pada kemahiran masing-masing. Alright. Now, cikgu Adi selaju ya. Nanti kalau korang tak faham lagi, korang ulang-ulang baliklah dalam YouTube nanti ya. Okay. Now, kebat. Kebat. Korang yang pertama sekali kena tahu cara jenis-jenis kebat. Dia ada dua je kan? Biasa dua je kan? Betul? Dua je. Satu yang pertama ialah kebat yang tak ada stimulus, right? Yang tak ada stimulus. Kalau ada pun satu baris je macam tu je, right? Yang kedua ialah kebat yang ada stimulus. Okay. Kebat yang tak ada stimulus ni kadang-kadang dia kalau 8 markah, yang jenis tak ada stimulus ni awak gunalah holistik kalau korang mahir, right? Kalau korang tak mahir, korang gunakan yang biasa saja. Ayat lengkap saja pun dah okey dah. Ataupun yang cantiknya fakta huraian, right? Tapi kalau lagi cantik ialah fakta huraian contoh inference. Okey, kalau kebat yang tak ada stimulus, yang kebat yang ada stimulus mungkin jawapan contoh penyataan, maklumat, ulasan, okey, poster, okey, semua benda tu dah ada jawapan dekat situ, right? Dah ada jawapan dekat situ. So depend pada korang, pada kemahiran masing-masing. Yang 8 markah kadang-kadang kita gunakan holistik, kadang-kadang kita guna fakta huraian saja. Ingat, kalau yang stimulus, kebanyakannya ada yang tersurat, yang tersirat. Ingat tu je. Okay? Tengok markah dia. Okay? Right. Seterusnya, cik Gadi pergi 40 markah dalam tangan. 40 markah mesti dalam tangan. Itu yang penting. Right? Okay? 40 markah mesti dalam tangan. Okay. Nak jawab soalan kebat, mesti mahir gunakan kata hubung, right? Mesti mahir menggunakan kata hubung. Apa kata hubung yang awak gunakan? Biasanya kita gunakan dabus, biasanya kita gunakan kabus, biasa kita gunakan suka. Dabus, kabus, suka. Sama saja dan demi agar bagi untuk supaya serta. Ini benda-benda yang korang dah mahir dah. Dalam BM pun korang dah belajar, korang apply dalam BM pun. Benda sama saja. Okay guys, anak-anak di hadapan Cikgu Adis, are you okay now? Atau nak pingsan dengar Cikgu Adis laju bercakap ni? Okay? Bagus. Okay? Takut pingsan je. Kat depan tu jangan pingsan kau. Okay? Right. Okay, now. Kemudian Cikgu Adis nak berikan satu tips. Ini jawapan kebat, bapak segala jawapan kebat. Bapak sebagai jawapan kebat. Ini jawapan kebat. Alright, ini bapak dia. Okay, bapak dia ni. Okay, siapa tak kenal bapak dia ni, bapak kebat. Alright, bapak kebat. Siapa biasa yang ini? Okay, dia guna yang ni ya. Okay, now. Yang ini biasanya teknik PES. PES ini ialah politik, ekonomi, sosial.
Okey, ini Cikgu Adis pinjam idea daripada Cikgu Sima ya. Okey, Cikgu tambah sikitlah idea-idea Cikgu Adis. Alright, now. Kemudian, teknik PES ni ya sangat penting. Okey, apa maksud PES? Apa maksud politik? Politik maksudnya bukan parti politik ya. Politik bukan parti politik. Politik maksudnya ialah apa saja soalan yang tanya tentang pentadbiran dan undang-undang. Itu politik ya. Pentadbiran dan undang-undang. Itu politik. Manakala ekonomi pula ialah hal-hal yang berkaitan dengan kewangan. Mana-mana-mana-mana-mana. Right? Dan yang ketiga, sosial ialah apa saja perkara yang berkaitan dengan kebajikan rakyat. Tak kisahlah sama ada perumahan ke, ikan ke, apa ke, sama saja. Right? Sama je. Right. So, itu lebih kepada right. Kemudian kita teruskan. Okey, politik. Right. Politik mesti apa? Politik mesti apa? Awak faham? Dalam sesebuah negara, penting sangat benda ni. Politik mesti apa? Mesti apa? Cuba jawab. Jujur. Politik mesti stabil. Ha, betul Adam Faiz. Right. Politik mesti stabil. Okay, barulah negara kita. Alright, politik wajib stabil. Okay, kalau nak stabil, dia perlukan peranan pemimpin dan peranan rakyat, betul? Dia tak boleh serah pada pemimpin saja, dia tak boleh berserah pada rakyat saja, betul? So kalau pemimpin, dia perlu ABC. Ha, ini kata Cikgu Sima ya. Ha, Cikgu Sima kata, dia perlu ABC, right? A apa? A adil, A amanah, B bijak, B berwawasan, bertanggungjawab, bijaksana, C cekap, right? Itu maksudnya. Okey, rakyat pula perlu ada T. T itu apa? Taat setia, right? Taat setia. Kemudian P, dia patuh undang-undang, betul? Patuh undang-undang. Kemudian dia mesti G apa? Gigih. Right? Dan S mesti sokong. Sokong negara, sokong pemimpin, right? Barulah negara kita stabil. Bila negara stabil, apa yang berlaku pada ekonomi negara? Cuba jawab. Apa yang berlaku pada ekonomi negara kalau politik stabil? Yes, Alvin. Bagus. Ekonomi mesti makmur. Okay, kalau ikut Cikgu Sima, ada 5P. Right? Ada 5P. Right? P yang pertama ialah kalau kita stabil, negara kita akan didatangi oleh pelabur-pelabur asing, betul? Negara kita akan dihadiri oleh oleh pelancong-pelancong luar negara, betul? Dan semua itu menyediakan peluang pekerjaan kepada negara kita dan juga memberikan pendapatan kepada rakyat dan juga menyebabkan pengangguran negara kita rendah. So ini semua adalah antara jawapan yang korang boleh gunakan, right? Bila politik kita stabil, ekonomi kita makmur, apa yang berlaku pada rakyat korang? Apa berlaku pada rakyat? Kita belajar bab 7. Apa yang berlaku pada rakyat? Bab 7. Apa yang berlaku pada rakyat? Dalam bidang sosial kan berkaitan dengan kebajikan rakyat. Betul Hairul. Rakyat, okey. Bila nak hidup sejahtera, right? Taraf hidup rakyat pun meningkat, jenayah pun rendah, rakyat hidup bersatu padu secara harmoni, bekerjasama, hormat menghormati, toleransi dan macam-macam lagi. So ini adalah Cikgu Adis kata bapa segala jawapan kibat korang dan korang boleh gunakan dalam kibat yang sesuai. Kibat yang sesuai, tapi tak semua korang boleh gunakan ini ya. Korang boleh gunakan ini ya. Okay, so ini contoh, lagi contoh, ini juga contoh teknik PES yang Cikgu Adis buat dalam ayat. Alright. Okay, PES. Okay, politik, negara stabil, pentadbiran licin, hubungan diplomatik, pemimpin bijaksana, adil, pemerintahan matap, ekonomi meningkat, peluang kerja banyak, taraf hidup meningkat, pendapatan meningkat, pelaburan asing pun meningkat, berdaya saing, lebih ekonomi makmur. Okey, dari segi sosial sudah perpaduan cantik, okey, bersatu padu, ya, rakyat kerjasama, toleransi, aman, maju, harmoni, sejahtera, okey. So, ini adalah antara jawapan-jawapan yang korang boleh gunakan dalam jawapan kebat korang. So, jangan risau, jawab saja. Okey, now, seterusnya, satu lagi teknik yang selalu kita gunakan ialah kita gunakan teknik kebat
menggunakan teknik rukun negara. Okey, teknik rukun negara pun boleh juga digunakan. Terutamanya, okey, contoh prinsip rukun negara yang pertama, kepercayaan kepada Tuhan. Apa yang korang faham tentang kepercayaan kepada Tuhan tu yang boleh beri jawapan pada korang? Oh, ia sebagai panduan agama kita, berpegang teguh ajaran agama. So, agama tu menyebab kita menjadi seorang warga negara yang baik, berbudi pekerti mulia, betul? Nah, tu semua benda itulah. Okey, contoh kepercayaan, kesetiaan kepada raja negara. Oh, dia memberikan, membuatkan kita melahirkan warga negara yang taat setia kepada raja negara. Bila taat setia itu membuktikan bahawa awak adalah seorang pemimpin, awak adalah seorang yang warga negara yang yang bersemangat cintakan negara, yang bersemangat patriotik. So, itu semua boleh gunakan. Okey, contoh kedaulatan undang-undang. Oh, awak mematuhi peraturan negara. So, kalau mematuhi peraturan negara menyebabkan apa yang berlaku pada negara kita? Menjadikan menjadikan masyarakat kita harmoni. Ya, harmoni. Harmoni. Ya, tak ada masalah sosial, jenayah kurang dan sebagainya. Okay, itu semua berkaitan. Contoh, kesopanan dan kesusilaan. Apa kesopanan dan kesusilaan? Melahirkan seorang warga negara yang hidup saling menghormati, bertolak ansur, bersopan santun, ya, dalam kehidupan seharian, ya, menyebabkan apa yang berlaku? Apa yang berlaku? Menyebabkan masyarakat hidup harmoni, right? Ada toleransi dan sebagainya. Itu cara kita menghurai. Itu prinsip rukun negara. Sebenarnya prinsip rukun negara yang korang belajar yang ada dalam buku teks tu, ya, matlamat ke, ya, matlamat, ya, ataupun yang ada apa? Apa-apa yang awak faham dengan prinsip rukun negara yang ada lima tu pun dah ada dalam buku teks tu. Boleh gunakan jawapan dia. Right? Sebab soalan kibat ni sama ada awak nak ambil dari jawapan buku teks ataupun logik akal mana-mana munasabah yang sesuai digunakan untuk menjawab soalan itu. Okay? Right. Jelas ya? Itu kibat. Right? Okay. Seterusnya kita pergi kepada ini formula yang biasa korang gunakan, right? Formula yang biasa korang gunakan untuk menjawab soalan kebat holistik, right? Cikgu Alis tak nak sentuh benda ni banyak-banyak. Okay, so ini Cikgu Alis bagi contoh template, right? Template yang korang boleh gunakan untuk menjawab soalan kebat. Ini kebat holistik, right? Cikgu Adis bagi contoh dekat sini supaya korang follow dapat markah yang cantik. Tengok, satu perenggan pun dah dapat 6 markah. Okay? Sebab maksimum markah kita 8 markah je. Okay? So, dah 8 markah, 2 perenggan, enough, ready. Okay, jelas? Bila buat macam ni, dah cantik. Bila cikgu semak pun, ini kita namakan bila pemeriksa tanda ini dinamakan sebagai jawapan matang, ya, jawapan matang, right? Jawapan matang maksudnya yang gramatis cantik, okay, sama dengan skema, okay? So contoh, tengok baca, ya, baca Encik Garis buat contoh ayat ni, okay? So dah banyak dah, ada fakta, ada huraian, ada contoh, ada inference, okay? Right. So kalau awak tak mampu yang ni, awak gunakanlah yang ni, huraian, contoh, tak ada masalah, okay? Gunakan yang biasa. Okay, tak semua soalan dia perlu holistik. Ya, kadang-kadang dia guna analitik je, fakta huraian ataupun fakta huraian contoh, macam tu. Okay, right. So, ini contoh-contoh lah. Ha, habis sekali tengok ni. Ayat lengkap pun boleh juga. Ini tak ada masalah. Okay, cikgu ada laju ya. Okay, apa beza struktur dengan esei? Ha, ini esei. Struktur. Struktur kita gunakan fakta huraian contoh. Okay, kadang-kadang kita gunakan kadang-kadang kita gunakan ayat lengkap saja, betul? Ayat lengkap. Cikgu Adi laju yang ni, sebab korang dah tahu dah. Okey, kita dah 9.21 ni. Okey, apa ni nak tunggu dia punya hasilnya. Dah 8 malam bersama dengan Cikgu Adi sini kan. Okey, ini kemuncak dia ni. Okey, alright. Siapa bawa mercun malam ni? Okey, mercun lah dalam meja tu. Okey, malam ni malam apa? Okey, ini contoh jawapan struktur ya. Okey, now seterusnya, boleh tak korang jawab dalam bentuk ni? Boleh tak korang jawab dalam bentuk ni? Ni cikgu Adis pinjam dari cikgu Yusof ni. Ya. Boleh tak korang jawab dalam bentuk ni? Cuba jawab, boleh ke tak boleh? Tak boleh sebab apa? Tak boleh dalam bentuk point, tak boleh. Kenapa tak boleh? Dalam sejarah ia adalah
haram. Dengar tu. Dalam sejarah, cara jawab macam ni. Right? Dia haram. Okay? Kalau Cikgu Adi, kalau Cikgu Adi standar, Cikgu Adi tak lagi markah. Okay? Sebab dia perlukan sekurang-kurangnya ayat lengkap. Okay? Right. Okay. So, seterusnya. Ini cara kiri dan kanan. Mana satu yang korang suka? Okay? Terserah pada soalan. Kadang-kadang, awak buat ayat lengkap je. Kadang-kadang, perlukan fakta huraian contoh. Okay? Nah, seterusnya kita pergi pada perbandingan. Soalan perbandingan ada tiga cara untuk korang jawab, terserah pada korang. Tapi Cikgu Aris cadangkan cara pertama tu yang terbaiklah. Okey, cara pertama tu cara yang terbaik, tapi yang pentingnya mesti ada mana kala. Okey, ini contoh soalan perbandingan mengikut perenggan. Ya, ada perkataan mana kala kat sini. Okey. Kalau soalan banding, kalau korang tak buat perkataan manakala, maksudnya korang hanya dapat separuh markah sajalah. Okay? Right. Kemudian ini juga contoh. Okay? Contoh-contoh yang lain. Ini perbandingan perenggan juga. Okay? So, ini perenggan. Ini contoh perbandingan ayat dengan ayat. Ya, ayat dengan ayat ni bahaya. Boleh tapi tapi bahaya. Okay? Dia boleh tapi bahaya. Kenapa bahaya? Ya, kenapa bahaya? Sebab dia memerlukan sifat yang sama untuk dibandingkan. Okey. Okey. Ini contoh dia bahaya, tapi yang paling cantik cara yang pertama tadilah. Okey. Right. Ini cara yang yang terakhir, okey. 7 plus 1. Ini untuk bantu murid yang kurang mahirlah, ya, dia bagi 7-1 ataupun 3-1 pun dah boleh. Sekurang-kurangnya dia jawab dua-dua soalan, okey, untuk dibandingkan. Okey, so seterusnya kita pergi pada stop dekat sini. Any question nak tanya? Okey, kita ada bengkel tapi tak ada bengkel malam ni. Okey, Cikgu Aris buka pertanyaan, okey, sebelum kita pergi pada hot chapter. Okey, boleh, yes, betul Kasim, ya, yeah. Boleh tapi hilang markah, tak cantiklah. Okey, apa beza pengisytiharan kemerdekaan dengan pemasyhuran? Okey, perkataan itu biasa saja digunakan, ya. Mana-mana pun okey. Beza dia, perbezaan antara pengisytiharan, isytiharlah. Isytihar tu maksudnya yang dululah, yang sebelum tu. Yang isytihar tarikh merdeka dekat Bandar Hilir Melaka tu, Padang Bandar Hilir tu isytihar. Okey? Isytihar tu maklum, beritahu, itu isytihar. Kalau masyhur ni peristiwa kemerdekaan. Okey, itu masyhur. Okey, pada 31 Ogos tu. Okey, right. Okey, bagus Elvin. Cikgu, apa tips nak soalan objektif? Right, Hafi. Hafi, macam mana nak jawab soalan objektif, Hafi? Okey. Siapa nak jawab soalan objektif? Pastikan, right, pastikan awak tahu location soalan tu. Kena tahu location soalan tu dulu. Soalan tu tingkatan berapa, bab berapa, tajuk apa. Awak kena garis dulu. Kenal pasti. Kenal pasti location soalan tu baru fokus. Okey, pastikan itu ya, Hafi. Dan anak-anak Cikgu Aris yang ada depan mata ni. Right? So, kena faham tu yang dulu ya, untuk jawab soalan objektif ni. Right? Untuk jawab soalan objektif, kalau yang susah tu je, Go. Move on. Tapi jangan tinggal terus. Back to. Kemungkinan kat depan tu ada jawapan untuk yang dekat belakang. Right? Korang terus dulu tanda. Right? Kemudian back. Tu soalan yang korang tinggalkan. Okay? So itu yang sangat penting. Tapi pastikan 1 hingga 20 hanya form 4 saja. So ingat ni location soalan tu. Okay. So apa lagi jawapan korang? Yeah. Okay? Apa lagi jawapan korang? Jawapan pula. Okey, apa lagi soalan korang? Ada soalan nak tanya? Katakan tu je. Rasanya tak ada kot. Tak ada. Okey, tak ada, kita back to. Okey. Kalau tak ada, alright, kita teruskan dengan are you ready for this? Okey, ada lagi. Cikgu, macam mana jawab soalan kalau ada gambar dalam bentuk statistik? Oh, Elvin. Yang ini selalu soalan tanya tentang statistik
statistik kemenangan parti Perikatan dalam pilihan raya pertama. Okey? So, kalau nak statistik, awak jawab statistik lah. Gunakan info yang ada dalam gambar rajah tu, gambar dalam rajah tu, keluarkan semua, keluarkan semua. Okey? Ha, keluarkan semua. Itu senang aja, Alvin. Ha, keluarkan, keluarkan sebanyak mungkin. Sebanyak mungkin, tengok markah dia. Kalau empat markah, empat benda lah awak keluarkan. Okey? Kemudian hurai lah sikit, ambil sana sikit, ambil sana sikit berdasarkan fakta tu. Berdasarkan statistik tu. Alright. So, apa lagi? Ada soalan lagi nak tanya? Di malam ni, malam korang bertanya. Ya? Baik, esok korang nak berjuang dah yang tu. Kemudian satu hari bulan cikgu Alis tak buat kelas. Mungkin dua dan tiga hari bulan cikgu ada kena buat kelas malam. Bukan kelas sangatlah. Kita santai-santai sambil awak ulang kaji. Sambil tu cikgu bantu korang. Kan korang korang boleh ya. Korang boleh tanya cikgu Adis, right? Macam mana soalan nak tanya dan sebagainya. Okay. Alright. Okay. Kemudian, are you ready for this? Okay. Now, tajuk-tajuk SPM 2023 bersama dengan cikgu Adis. Sebelum cikgu Adis pergi pada tajuk-tajuk target, benda pertama yang selalu cikgu Adis buat ialah ini dia. Alright, dari mana datangnya soalan SPM korang? Right? Dari mana datangnya? Ni siapa jawab? Siapa ni? Okay, siapa ada soalan ni? Cikgu, masa jawab kalau nama-nama tak tulis penuh boleh ke? Okay, nama apa? Nama tokoh? Nama tokoh kalau boleh nama penuh lah. Kalau tak mampu, awak gunakan nama yang boleh difahami. Jangan salah. Okay, jangan salah nama lah. Kalau salah nama nanti tak ada markah dia. Okay? Tak apa. Awak jawab je. Okay, awak jawab je. Biar pemeriksa yang tentukan boleh ke tak boleh. Awak jawab hentam je lah, Kajin. Right? Okay? Yang penting kau korang jawab. Right? Jangan takut nak jawab. Right? Jangan takut nak jawab. Alright. Seterusnya kita pergi pada okay. Seterusnya. Okay. Tadi mana? Cikgu Adi pergi tadi? Right. Malam ni Cikgu Adi nak bagi tahu korang siapa yang dah bersama dengan Cikgu Adi before dia dah tahu dah benda ni. Right? Okay. Now, mereka yang baru ni bersama dengan Cikgu Adi, Cikgu Adi nak bagi tahu bahawa okay, soalan SPM sebenarnya datang dari tajuk ini. Datang dari tiga tajuk ini. Right. So, ini tajuk Form 4. Form 4 ada tiga tajuk, empat soalan akan keluar. Okay. Empat soalan akan keluar daripada tiga tajuk ini. Maksudnya tajuk 9 kita ada dua bab. So salah satu akan keluar. Okay, salah satu akan keluar. Right, kita jangkakan satu soalan. Right, tajuk 10 ada empat bab. Satu soalan akan keluar. Tajuk 11 empat bab akan keluar satu soalan. Dan satu soalan lagi dari mana? Mana tajuk. Trend soalan 2021, 2022. Tajuk yang kedua datang daripada soalan yang kedua datang dari tajuk 10. Adakah tahun ini pun sama trend itu ataupun sebaliknya? Alright, terserahlah pada soalan tahun ini, ya. Yeah? Okay, so saya punya ni. Okay, now kemudian kita pergi pada tingkatan 5. Tingkatan 5 kita ada 4 tajuk dan 5 soalan akan keluar dari tajuk-tajuk ini. Right. Tajuk 12 ada 4 bab keluar 1 soalan. Tajuk 13 ada 2 bab keluar 1 soalan. Tajuk 14 ada 2 bab. Okey, akan keluar 1 soalan. Dan tajuk 15 akan keluar, daripada 2 bab akan keluar 1 soalan. Dan 1 soalan lagi dari mana-mana tajuk. Kalau mengikut trend 2021, 2022, tajuk yang soalan yang kedua datangnya daripada tajuk 12. Okey, itu yang biasalah. Okey, so ada lagi yang sekejap ya. Okey. Okey, now kita pergi pada okey, ada soalan ni, ada soalan ke ni? Apa beza tajuk dengan bab subjek cikgu? Bab tu besar. Bab tu kecil. Alright, dalam tajuk tu ada bab-bab. Dalam bab tu ada topik. Ada subtopik. Ha, macam tu. Faham ya, Zizel? Bab tu yang besar. Okay, bab tu, bab satu. Dalam bab satu tu ada tajuk, ada empat bab. Okay, empat.
dalam bab satu contohnya ada topik. Di bawah topik ada subtopik. Itu maksudnya. So itu sebab awak kena faham dulu kronologi apa konten ya, baru dapat jawab dengan baik. Okay? So kalau baru nak start study ni boleh jawab tak nanti? Aizah Arul, depend on you lah. Tak ada masalah kalau awak bijak, no problem. Yang penting semangat, power. Okay? Semangat kena ada. Okay? Cikgu Aris dulu pun last minute tapi bijak. Last minute tapi Cikgu Aris dah susun dah apa yang perlu dibaca, apa yang ini semua dah buat analisis. Okay? So, okay. So, seterusnya kita pergi pada okay. Ini adalah antara tajuk SPM 2021. Kalau awak tengok SPM 2021 ni ada dua kali exam. Right? Dua kali exam 2021 iaitu sidang 1, sidang 2. Sidang 1 ni yang original pada bulan Mac. SPM 21 pada bulan Mac. Sidang 2 ni adalah untuk mereka yang dapat COVID pada waktu tu. Right? Dan mereka yang gagal boleh pergi pada SPM ulangan 2022. Right? So korang tengok kat sini mana tajuk yang ada dua soalan. Cuba korang tengok. Ada tak tajuk yang ada dua soalan? Tajuk berapa? Okay, tajuk berapa? Cuba bagi tahu Cik Garis. Tajuk berapa yang ada dua soalan? Ah, yang dah keluar. Tajuk 10 betul? Tajuk 12 betul? Trend dia sama tak? Trend dia sama tak? Trend dia sama tak? Trend dia sama tak? See? Tajuk 10, tajuk 12. So, kita tengok apakah topik yang dah keluar. Topik yang dah keluar. Okay, korang tengok antara tiga kali exam ni, ada tak topik yang berulang? Okay, ada tak topik yang berulang? Cuba korang tengok betul-betul dengan mata hati dan perasaan. Okay. Ada tak topik yang berulang? Topik apa yang berulang? Kalau kita tengok sini, MU betul? MU betul? MU lagi? Lagi? MU juling mata. Khabar Zahra yang juling mata. Kenapa kau? Okay? Right. Mana? MU. MU nombor 5. MU nombor 5. Betul? Aspek pulangan. Ha, see? MU dah dua kali. Okay, kita tengok. Mungkinkah sejarah akan berulang kembali? Cikgu Adi dah tulis kat situ. Right. Kita tengok SPM 2022. Okay. Mana tajuk yang keluar dua soalan? Cuba korang tengok. Mana tajuk yang keluar dua soalan? Ah. 10. Yes, sama kan? Sama kan trend dia 10, 12? Sama. 10, 12. Adakah, benar sekali. Ya, yeah, adakah trend 2023 pun akan follow? Ah, itu persoalan dia. Adakah SPM 2023 ni akan follow trend ini? InsyaAllah kan? Kita doakan yang terbaik sajalah. Okay? So, tak follow pun korang boleh jawab. Nak dapat A je pun. Alright? Okay. So, bukan nak buat PhD kan? Betul? Right? Okay, Mustafa. Right? Okay. So, kita tengok soalan yang dah keluar. Korang tengok kat sini. Mana topik topik yang berulang? Ada tak topik yang berulang? MU. Yes, MU nombor 1, nombor 1. Sarawak nombor 1, nombor 5, betul? Adakah MU Sarawak akan ditanya tahun ini? Jeng-jeng. Right. Kita tengok. Okay, kita tengok apa kata Cikgu Adis. Kita dah masuk ni. Okay. Apa kata Cikgu Adis? Ini soalan popular trial yang Cikgu Adis masukkan sebagai analisis. Tapi kita tak nak bincang yang inilah. Right. Kita tak nak bincang yang ini, okay, kita nak bincang yang, okay, sebab sekarang ni dah 9.36, kesian korang yang nak study for tomorrow, right? Okay, okay, si baby-baby ni kena tidur awal, kan? Semua baby kat depan Cikgu Adis ni, kan? Yeah? Right. So, esok Cikgu Adis free, right? Tak ada seminar, tak ada kelas, Alhamdulillah. Right. Okay. So, tajuk popular Yapim. Ya, Yapim pun ada tajuk popular. Okey, tapi kita tak nak bincangkan topik-topik itu. Sebab korang dah ada semua. Okey, kita nak pergi pada yang ini.
Apakah firasat Cikgu Adis tentang topik panas tahun ini? Tapi satu je Cikgu Adis nak kerjasama dari korang. Korang dengar boleh, percaya jangan. Boleh? Dengar je malam ni, lepas tu let it go. Boleh. Ah, boleh ya? Oh. Ya, percaya. Percaya jangan. Dengar boleh, percaya jangan. Yes. Cantik. Cantik. Itu kena say. So, apa kata? Percaya jangan, dengar boleh. Ya. Percaya jangan, dengar boleh. Okay. So, yang pertama sekali kita nak pergi pada ramalan Cikgu Adis tentang bab 1 form 4. Kita mula dengan form 4 dulu. Okay, bab 1 form 4 awak tengok ada dua warna kat sini kan? Betul? Dua warna kat sini, undang-undang Melaka. Okay, merah tu jadikan dia sebagai pilihan satu. Yang hitam tu jadikan pilihan dua. Sebab kita tak boleh harapkan satu saja. Kita mesti ada backup. Betul? Ada backup. Tapi menurut Cikgu Adis, ya, kalau undang-undang Melaka pilihan satu, pemerintah dan rakyat pilihan dua. Okay, undang-undang Melaka ni korang dah mahir dah. Mesti dia tanya apa jenis undang-undang tu, apa kandungan undang-undang tu. Okay, okay. Cuma Cikgu Adis maklumkan sebelum ni, kalau jenayah, okay, hukum kandung Melaka pun ada jenayah, undang-undang Laut Melaka pun ada jenayah, betul? So, untuk bezakan antara dua-dua jenayah, korang gunakan istilah untuk undang-undang Laut Melaka, korang gunakan jenayah atas kapal. Itu beza dia. Okay? So, korang gunakan istilah tu. So, korang baca lebih sikit tentang jenayah. Okay, yang kedua ialah pemerintah dan rakyat. Pemerintah dan rakyat ni sangat popular. Adalah tak begitu popular. Yang popularnya ialah undang-undang Melaka tu. Pemerintah dan rakyat keluar dalam MRSN. Royal MRSN. Right, dia lebih fokus kepada golongan, okay. Apa nama dia, golongan pemerintah siapa, golongan diperintah siapa. Kemudian dia tanya apa peranan, peranan pemerintah, peranan rakyat tu. Kemudian korang baca juga tentang sikit tentang wakdat. Mana dia tahu keluar dalam soalan C, ya, soalan kebat. Right, yang kedua, bab dua, okay. Yang paling panas ialah nasionalisme di negara kita. Nasionalisme di negara kita kurang lebih fokus pada faktor kemunculan, okay, dan juga intelektual dan persatuan. Okay, tiga tu. Pilihan dua ialah revolusi. Revolusi ada tiga kan? Yeah. Keagungan, Perancis, Amerika. Okay, kemudian Thailand, Indonesia, Filipina. Korang baca tentang perkembangan dia. Perkembangan. Ada soalan yang dalam trial baru-baru ni dia keluarkan tentang tiga-tiga ni dia keluarkan terus. Ya? Thailand, Indonesia, Filipina. Roman 1, Thailand. Roman 2, Filipina. Roman 3, Indonesia. 4, 12 markah. Okay? So, kena baca lah juga saya minta selalu. Siapa yang ada buku skema Cik Badis tu yang sangat-sangat membantu. Siapa ada buku skema Cik Badis, cuba angkat tangan. Okay. Ada tak skema Cik Garis? Bagus ya. Okey, ramai yang ada. Alhamdulillah. Sudah tak ada kat pasaran dah. Okey, right. Okey, kalau dah tak ada, kalau jumpa tu bertuahlah korang. Okey, bab tiga. Bab tiga dia lebih kepada PD2 Eropah dan Pasifik. Alright, PD2 Eropah dan Pasifik. Right. PD2 Eropah siapa hero dia? Jerman. So awak fokus pada Jerman lah, kuasa-kuasa yang terlibat dalam perang tu. Yang kedua, Pasifik. Pasifik siapa hero dia? Jepun. So awak baca lebih pada Jepun lah. Kuasa-kuasa, pakatan-pakatan yang terlibat, faktor-faktor perang dunia kedua, kesan peristiwa tu baca yang tu. Alright? Okay. Kemudian bab empat. Bab empat dia tak begitu popular tapi dia ada keluar. Satu trial negeri yang keluarkan tentang Sabah. Okay, sebab hanya Sabah saja yang belum keluar dalam bab 4. Yang lain semua dah keluar. So, korang stay tune jugalah untuk Sabah. Okay, so habis bab 4, kita pergi pada bab 5. Bab 5, PTM 48 sangat panas. PTM 48 sangat panas. Awak fokus pada semua topik yang ada. Sebab topik ni belum pernah keluar lagi. Bermula dengan tokoh-tokoh, ciri, ya, kepentingan dan juga kesan lah. Okay, faktor-faktor ya, faktor jangan lupa ya, faktor, ciri ya. Okay, so kemudian
Seterusnya ialah bab 6, ya, ancaman komunis, bentuk-bentuk ancaman, ya, bentuk-bentuk ancaman. Kemudian ada siapa tanya ni? Kalau keluar alhamdulillah, kalau tak astagfirullah. Kalau baca no problem, right? Okay. Assalam, assalam, real ke ni? Tak real. Cikgu Adis kan kata jangan percaya. Dengar boleh, right? Target B plus tu dah cantik dah, Zul Aro, ya. Okay. Target B plus tu dah cantik, ya. InsyaAllah awak akan dapat A. Target B plus, insyaAllah dapat A. Okay. So, seterusnya, ancaman komunis, fokus pada bentuk-bentuk ancaman. Kemudian darurat, ya, fokus pada perang saraf, rancangan BRICS itu sangat penting juga. Okey. Saya ni. Okey. So, seterusnya ialah bab 7. Bab 7 ada dua topik yang panas kat sini, sama ada sistem ahli atau CLC. So, kita letakkan sistem ahli sebagai pilihan satu. So, awak fokuslah pada maksud, tujuan, ciri, kepentingan, tokoh-tokoh yang terlibat, tokoh-tokoh ya, tugas-tugas dia dan sebagainya. Kemudian, kita pergi pada... Okay. Right. Seterusnya, kita pergi pada... CLC, fokus pada objektif, sebab-sebab diperkenalkan dan peranan, isu-isu peranan dan kesan tu, ya. Fokus yang tu. Kemudian bab 8 ialah proses pilihan raya MPP 1955 dan juga kabinet pertama. Okey. So korang baca ni, dua ni yang memang tak boleh lari dua ni. Okey, bab 9 ialah K Suruhanjaya Read. Okey. Suruhanjaya Read lah, PTN57 tu tak begitu ni ya. Okey, bab 9 ni yang panas sikit ialah Suruhanjaya Read. Okey, dan bab 10 yang paling panas lah. Okey, so daripada bab 10 ni fokus pada persediaan. Kalau persediaan mesti ada jawatan kuasa fizikal, jawatan kuasa sambutan. Kemudian pemasyuran dia, detik pemasyuran 30 Ogos, kemudian hari peristiwa sambutan 31 Ogos. Mungkin dalam trial baru-baru ini ada banyak soalan tanya tentang perasaan. Okey. Apa perasaan awak ketika berada di Stadium Merdeka? So awak proses itulah peristiwa tu. Okey. Baru awak dapat markah yang baguslah. Dapat jawab dengan baiklah, and kena tahu location. Okey. Dalam 10 bab ni, apakah topik-topik listing, ranking list yang paling popular? Okey, cikgu Aris bagi topik mengikut rankingnya. Okey, ini ikut ranking dia. Okey. Ikut ranking yang paling panas ya. Yang paling panas korang boleh salin yang ini. Alright, yang pertama sekali cikgu Aris explain tadi PD2 Eropah dan Pasifik. Yang kedua Undang-Undang Melaka. Yang ketiga ialah okey, yang ketiga ialah PTM 1948, yang keempat pilihan raya MPP 1955 plus kabinet, sistem ahli, pemasyuran kemerdekaan termasuklah yang sambutan semua bagi itu, nasionalisme di negara kita yang cikgu Adi kata tadi, intelektual, faktor kemunculan dan juga persatuan tu, kemudian ancaman komunis, Suruhanjaya Read dan Sabah. Okay, so korang salin nak? Mesti snap tu. Okay, now kemudian kita pergi pada tingkatan 5. Tingkatan 5 warna hitam saja kedaulatan, sebab tingkatan 5 bab 1 ni sangat mudah untuk korang jawab sebab dia jawapan dia lebih kurang kibat saja. Okay, kemudian bab 2 perlembagaan persekutuan, tapi kalau bagi Cikgu Hadis dia warna merah. Okay, Cikgu Hadis buat hitam ni berdasarkan ranking trial. Okay, so berdasarkan ranking trial negeri, dia ada begini, ya. Okay, kemudian, negara, mengaku tu screenshot terus, nah. Okay, so, bagi Cikgu Aris topik ini sangat penting, right, tahun ini. Okay, now, bab 3, panas, Majlis Raja-Raja dan juga yang di Pertuan Agong, ya, amalan demokrasi, right.
Kemudian yang keempat enam, sistem persekutuan, ya, pembahagian kuasa, dan juga yang paling panas bagi Cikgu Hadis ialah kerjasama KP dan KN. Kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri. So korang fokus yang kat sini. Right? Jelas ya? Okay? Right. Kemudian bab tujuh, bab lima, pembentukan Malaysia pun panas kat sini. Yang paling panas ialah langkah reaksi tempatan. Okay? Itu dua tu yang paling panas. Right? So korang baca jugalah topik konfrontasi. Sebab dalam trial baru-baru ni, tajuk konfrontasi ni sangat sangat panas juga. Okay. Bab enam, panas, okay, cabaran tentang isu-isu pembangunan ekonomi, ancaman komunis dan juga rusuhan kaum, right, rusuhan kaum. So tiga ni awak bacalah sepintas lalu. Kalau buku Cikgu Hadis tu dah complete set, dah cantik, right. Kemudian kita pergi pada bab tujuh. Bab tujuh dia lebih kepada bahasa Melayu, right, bahasa Melayu dasar kebudayaan, okay. Rukun negara jadikan dia pilihan dua, okay. Rukun negara jadikan dia pilihan dua. Okey, dan kemudian okey, kemudian kita pergi pada bab 8, okey. Okey, kita pergi pada bab 8. Okey, bab 8. Okey, now kita pergi pada bab 8. Right, bab 8 yang paling panas ialah DPN. So korang mungkinlah ini insya-Allah topik ini sangat panas, right? Topik ini sangat panas, DPN. Fokus pada strategi matlamat macam Cik Gadi dah cerita before kan, right. Kemudian bab 9, apakah topik yang panas bab 9? Pertubuhan antarabangsa, pertubuhan antarabangsa, OIC Commonwealth 6, right. ASEAN, right. Ada satu, ada banyak negeri yang keluar, terakhir negeri yang keluarkan macam ni. Dia keluarkan, dia keluarkan huruf Roman, right. Jelaskan pertubuhan berikut. Satu, Commonwealth. Dua, enam, tiga, OIC, right, macam tu, right. So korang bacalah supaya untuk knowledge, right. Kemudian bab 10, okay, dia lebih kepada isu kemanusiaan ataupun alam sekitar, right. Dia dua ni sangat sangat seimbang ni, okay. Tapi yang paling panas ialah isu kemanusiaan, awak fokus pada peranan NGO, okay, alam sekitar, isu alam, alam sekitar ni dia ada dua kan, Langkawi dengan sidang kemuncak bumi, right. Kemudian isu Antartika, right. So daripada 10 bab ini, apakah topik yang menjadi ranking list dalam trial negeri baru-baru ni? Ranking list. So ini dia ranking list yang Cikgu Adi nak tunjukkan korang. Okay, 10, daripada 10 ni, right, insyaAllah lah keluar 5, insyaAllah, right. Okay, so seterusnya kita tengok ni. Topik yang panas yang paling ranking first, first ranking ialah DPN, Dasar Pembangunan Nasional. Yang kedua, kemanusiaan, fokus pada topik peranan NGO, right. Kemudian Majlis Raja-Raja plus Wayang di-Pertuan Agong, right, yang ni. Kemudian sistem persekutuan, right, sistem persekutuan. Kemudian perlembagaan persekutuan. Pembentukan Malaysia, pembentukan Malaysia ni tadi kan kita dah kata langkah-langkah dan so on. Amalan demokrasi yang paling panas juga, right. Kemudian cabaran pembentuk, okay, cabaran pembentukan Malaysia. So korang boleh fokus, right. Kemudian bahasa Melayu, kebudayaan dan juga pertubuhan antarabangsa. So itu guys, kalau ikut ranking list. Ada soalan nak tanya everyone? Okay, yes, Alvin, yes betul. Isu semasa juga perlu tahu ya, sebab isu Palestin itu merupakan satu isu yang sangat panas ya, dan dalam trial negeri baru-baru ini isu Palestin ialah yang paling panas lah ni, second ya, isu kemanusiaan. So awak fokus pada apa, okay. So daripada banyak-banyak ni, apa kata Cikgu Hadis, kau rasa ada masa nak sakit kepala, right? Apa kata Cikgu Hadis? Ha, apa kata Cikgu Hadis, korang rasa boleh percaya ke tak? Depend pada korang lah. Eh, Cikgu Hadis tak suruh korang percaya, tapi korang bacalah topik-topik panas daripada Cikgu Hadis tahun ini. Ini dia. Cikgu Hadis dah buat dua pilihan.
supaya korang betul-betul fokus. Right. 9 soalan pilihan 1, 9 soalan pilihan 2. Ini ramai lagi yang tak tahu benda ni ya. Ini okay. Right. Pilihan 1. Kita go through pilihan 1. Pilihan 1 fokus Cikgu Adis ialah revolusi. Right. Pilihan 2 adalah ancaman komunis. Pilihan 2. Nombor 2 ialah pilihan komunis. Ini form 4. Yang 9 soalan ni adalah 4 form 4, 5 form 5 ya. Cikgu Adi buat terus ni ya. 4 form 4, 5 form 5, 4 form 4, 5 form 5. So korang tengok nombor 3 sistem ahli, nombor 4 kemerdekaan masih lagi form 4. Okey, kemudian form 5 cikgu Adi fokus perlembagaan persekutuan, kemudian majlis raja-raja dengan agong, right? Kemudian yang ketujuh pembentukan Malaysia, yang ke-8 DPN dan yang ke-9 kelestarian global. Okey, itu pilihan 1. Pilihan 2 korang jangan tinggalkan juga, baca tolong Undang-Undang Melaka, Pemerintah dan Rakyat. Okay, soalan nombor 1 sampai nombor 4 itu form 4, PD2 Eropah dan Pasifik, nasionalisme di negara kita, right? Mungkin dia sekali atau gabungkan, who knows, right? Soalan nombor soalan nombor 3 pula dah. Okey, ya, topik nombor 3 ialah CLC, right? Kemudian okey, PTM 48, right? Kemudian nombor 5 bermula dengan form 5 sistem persekutuan. Okey, tak ada kan kat sini kan? Yang tak ada kat sini, Cikgu Adis jadikan dia pilihan 2 kat sini. Kemudian nombor 6 ialah cabaran dalaman, yang ketujuh BM dasar kebudayaan rukun negara. 8 pertubuhan, 4 pertubuhan itu Commonwealth ASEAN, 6 OIC dan last kali ialah isu kemanusiaan peranan NGO. Okay guys, itu saja daripada Cikgu Adis malam ini. Hopefully sedikit bantuan ikhlas daripada seorang guru yang bernama Cikgu Adis yang menginginkan korang dapat menjawab sejarah dengan baik sebab awak adalah pemimpin masa depan yang boleh berjaya masa depan insyaAllah. Yang penting korang kena usaha. So itu saja daripada Cikgu Adis. Terima kasih. Right? Terima kasih. Nanti korang yang belum masuk grup Cikgu Adis tu, masuk grup. Nanti Cikgu Adis beritahu berapa hari bulan Cikgu Adis nak buat kelas santai-santai. Sambil korang study, sambil korang tanya Cikgu Adis, boleh, tak ada masalah. So mungkin 2 dan 3 mungkin 2 dan 3 hari bulan kita buat kelas malam santai-santai bersama Cikgu Adis. Okay, so itu saja daripada Cikgu Adis. Dan kepada mereka yang tak dapat join Google Meet, nanti Cikgu Adis akan masukkan dalam YouTube channel. Tolong subscribe YouTube channel Cikgu Adis. Okay, kepada yang dah subscribe, thank you very much. Right? Dan Cikgu Adis tutupkan ini. Hopefully Cikgu Adis membantu korang lah malam ni ya. Okay. Thank you Cikgu. Thank you very much kepada mereka yang nak belajar sejarah bersama dengan Cikgu Adis. Dan okay. Right, kita stop sharing. Okay, kita stop sharing. Okay, so sekian dahulu daripada Cikgu Adis. So Cikgu Adis mohon maaf kalau ada yang tersalah bahasa, terkasar bicara, dan sebagai guru Islam, Cikgu Adis menghalalkan semua ilmu yang Cikgu Adis berikan pada korang dan Cikgu Adis doakan kejayaan korang. Ingat kalau nak berjaya kena usaha. Santai-santai bersama Cikgu Adis pada 2 dan 3 hari bulan. Right? Sebab 1 hari bulan Cikgu Adis ada kelas sampai petang. Okay, right? 4 hari bulan sampai 12 malam. Right? So itu saja. Thank you very much. Jumpa lagi di alamannya. So sekarang ada masa nak sakit kepala? No. Alright. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Bye-bye. Bye.